الفاتحة بسم الله, إياك إياك دين عليهم عليهم آمن. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين حمدا يوافي نعمه ويكافي مزيده يا ربنا لك الحمد ولك الشكر kama yang bagi li jalali wajhika wa azimi sultani Ya Allah, Ya Rahman, Ya Rahim Engkau ampunilah dosa-dosa kami Engkau rahmatilah diri kami Keluarga kami dan negara kami Engkau lindungilah hambamu hamba Yang kredit ini daripada segala musibah Engkau jauhilah diri kami daripada penyakit yang berbahaya Dan wabak yang mengancam nyawa Engkau hindarilah kami daripada balak yang berat dan takdir yang buruk. Ya Allah, Ya Rahman, Ya Rahim, Engkau berilah kekuatan, kecekalan dan kesabaran kepada kami untuk menghadapi dugaanmu yang berat ini. Engkau tiupkanlah ketenangan dalam jiwa kami. Sesungguhnya setiap dugaan yang engkau turunkan kepada kami, Ya Allah, tiadalah ia melainkan untuk meningkatkan ketakwaan dan keimanan kami kepadamu. Ya Allah, Ya Rahman, Ya Syafi Engkau berilah kesembuhan kepada saudara-saudara kami Yang dijangkiti wabak corona virus Walau di mana saja mereka berada Sesungguhnya tiada penyakit yang tidak dapat engkau sembuhkan Ya Allah, tiada mara bahaya yang tidak dapat engkau jauhinya dari kami Ya Allah Kami bermohon kepadamu Ya Allah Lindungilah kami Selamatkanlah kami Sejahteralah كامي ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفرنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وكنا عذاب النار وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين Amin, amin, ya Rabbal Alamin. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Anda bersama saya, Nadine Nordin dalam Pastikan Sahih, Rabu 15 April 2020. Dan untuk makluman anda, untuk menyaksikan Pastikan Sahih secara langsung, anda boleh saksikan kami di saluran berita RTM, My Freeview 123. Anda juga boleh saksikan di saluran TV1 atau melalui myclick.rtm.gov.my. Untuk lebih mudah, bagaimana caranya? Anda boleh muat turun aplikasi RTM Mobile ke telefon pintar anda melalui Google Play atau App Store. Baik, sekarang ini kami ingin kongsikan bersama dengan anda iaitu status terkini mengenai COVID-19 di Malaysia. Jumlah kes keseluruhan 5,072, kes baharu 85, kes aktif 2,347, kes sembuh 2647 dan jumlah kematian 83. Baik, kita sama-sama kini kita sama-sama ikuti sidang media Menteri Kanan Pendidikan yang berhormat Dr. Muhammad Razi Majidin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Kementerian Pendidikan Malaysia KPM mengucapkan terima kasih kepada hampir 500,000 guru yang telah mengambil pelbagai inisiatif dalam memastikan penyampaian pengajaran dan pembelajaran PDP kepada anak-anak didik mereka terus berjalan walaupun dalam keadaan sukar semasa pelaksanaan perintah <tuh> kawalan pergerakan PKP. Terima kasih juga kepada ibu bapa kerana telah bersama-sama KPM dalam membantu pembelajaran anak-anak di rumah. Seperti mana yang dinyatakan oleh Yang Amat Berhormat Perdana Menteri dalam perutusan khas beliau pada 10 April 2020, sesi persekolahan akan ditangguhkan dahulu sehingga kita benar-benar yakin keadaan telah kembali pulih. Pada masa yang sama KPM memahami semangat berkobar-kobar lebih 5 juta anak-anak yang ingin kembali ke sekolah untuk belajar seperti biasa dan bertemu guru-guru serta rakan-rakan. Kami juga memahami kebimbangan ibu bapa tentang keselamatan dan kesihatan anak-anak apabila sekolah dibuka semula. Menyedari bahawa isu persekolahan ini melibatkan hampir setiap lapisan masyarakat, KPM telah mengadakan beberapa sesi perbincangan bersama esko pendidikan negeri, wakil daripada Majlis Agama Islam negeri, pengarah pendidikan negeri, pegawai pendidikan daerah, gabungan majlis pengetua serta guru besar, persatuan ibu bapa dan komuniti pengusaha sekolah swasta antarabangsa dan pusat bahasa guru pertubuhan bukan kerajaan ngo dan persatuan yang berkaitan dengan pendidikan kami juga telah mendapatkan pandangan daripada ibu bapa dan guru melalui pelbagai saluran selain itu kpm telah mengadakan perbincangan secara mendalam dengan Kementerian Kesihatan Malaysia KKM dan Majlis Keselamatan Negara MKN berkaitan dengan pembukaan semula sekolah. Kami mengucapkan terima kasih atas keprihatinan, pandangan dan cadangan yang telah diberikan oleh pihak-pihak yang disebut tadi. Secara umumnya, dapatan daripada sesi perbincangan ini menunjukkan secara jelas bahawa aspek keselamatan dan kesihatan murid mesti diutamakan. KPM memahami bahawa ibu bapa bimbang sekiranya mereka tidak dapat membuat persediaan sewajarnya jika pengumuman pembukaan semula sekolah dibuat secara tiba-tiba. Ibu bapa tidak perlu risau. KPM akan sentiasa berbincang dengan KKM untuk menetapkan tarikh yang sesuai bagi pembukaan semula sekolah. KPM akan mengumumkan tarikh pembukaan sekolah sekurang-kurangnya dua minggu sebelum sekolah dibuka. Keputusan untuk membuka semula sesi persekolahan ini hanya akan dibuat apabila kita benar-benar yakin keadaan telah kembali pulih pada peringkat ini, pembukaan sekolah hanya melibatkan kelas peperiksaan awam iaitu sijil pelajaran Malaysia SPM, sijil vokasional Malaysia SVM, sijil tinggi persekolahan Malaysia STPM, sijil tinggi agama Malaysia STAM dan peperiksaan antarabangsa yang setara. Apabila sekolah dibuka semula, semua aspek keselamatan, kebersihan dan pengawalan penularan jangkitan termasuklah amalan penjarakan sosial akan diberi keutamaan. KPM telah menyediakan garis panduan pengurusan sekolah pasca PKP yang mesti dirujuk oleh pihak sekolah dan ibu bapa bagi memastikan pengurusan sekolah berjalan lancar dan pengajaran dan pembelajaran berlaku dalam keadaan selamat. Calon-calon peperiksaan SPM, SVM, STPM dan STEM pastinya tertanya-tanya sama ada terdapat perubahan kepada tarikh peperiksaan mereka. KPM ingin memaklumkan bahawa tarikh peperiksaan SPM dan SVM akan ditunda kepada suku pertama tahun 2021. Untuk calon STPM Tarikh peperiksaan semester kedua diubah kepada bulan Ogos 2020 manakala peperiksaan semester ketiga akan diadakan dalam suku pertama 2021. Peperiksaan STAM juga akan diadakan pada suku pertama tahun 2021. Menyedari bahawa penundaan tarikh peperiksaan ini akan memberi kesan kepada kemasukan ke peringkat pengajian tinggi KPM dan Kementerian Pengajian Tinggi KPT telah bersetuju untuk menangguhkan tarikh kemasukan baharu ke institusi pengajian tinggi IPT bagi program asasi, matrikulasi dan peringkat diploma sehingga Julai atau Ogos 2021 manakala program ijazah pada September atau Oktober 2021. Ibu bapa tentu bertanya bagaimana pula dengan murid-murid yang bakal menduduki perperiksaan UPSR dan PT3 tahun ini. KPM ingin memaklumkan bahawa ujian penilaian sekolah rendah UPSR dan pentaksiran tingkatan 3 PT3 bagi tahun 2020 dibatalkan. Pembatalan UPSR tidak akan menjejaskan penilaian terhadap tahap penguasaan murid setelah mengikuti pendidikan peringkat rendah kerana penilaian boleh dilakukan dengan pelbagai kaedah lain. Memandangkan keputusan UPSR dijadikan satu daripada kriteria pemilihan untuk kemasukan ke sekolah berasrama penuh SBP, Sekolah Menengah Kebangsaan Agama SMKA, Maktab Rendah Sains Mara MRSM dan Maktab Tentera Diraja MTD, KPM akan memperkenalkan keedah baharu bagi tujuan ini yang tidak hanya tertumpu kepada prestasi akademik semata-mata. Pembatalan PT3 tidak akan menjejaskan penilaian tahap penguasaan murid di peringkat menengah rendah. Satu kaedah baru akan diperkenalkan. Keputusan yang diperoleh dari kaedah ini akan dijadikan satu daripada kriteria pemilihan untuk kemasukan ke sekolah-sekolah khusus seperti sekolah berasrama penuh dan sekolah teknik. KPM akan sentiasa memastikan dalam apa jua keadaan pun akses murid kepada pengajaran dan pembelajaran PDP tetap diberi keutamaan. Keputusan ini akan terpakai kepada semua sekolah kerajaan, sekolah bantuan kerajaan, sekolah swasta dan mana-mana institusi pendidikan yang berdaftar dengan KPM. Sekolah yang tidak berdaftar dengan KPM juga disarankan untuk turut mengikuti keputusan ini. Sekali lagi KPM ingin tegaskan bahawa pembukaan semula sesi persekolahan selepas PKP adalah tertakluk kepada perkembangan semasa dan nasihat daripada KKM dan MKN. Sebarang perubahan akan dimaklumkan dari masa ke semasa setelah mengambil kira faktor keselamatan dan kesihatan murid. Bukit sama didaki, lurah sama dituruni, sama-sama kita harungi cabaran ini. Sekian terima kasih. Ada soalan silakan. Demikian tadi kita telah pun sama-sama ikuti sidang media oleh Menteri Kanan Pendidikan yang berhormat Dr. Mohammad Razi Majid. Baik, dan seterusnya kita teruskan dengan pemakluman berita palsu 15 April 2020 pada pukul 4 petang tadi oleh pasukan respon pantas KKMM. Universiti Sains Malaysia USM menafikan dakwaan bahawa makanan yang disediakan oleh pelajar kepada pelajar yang tinggal di kampus sepanjang tempoh perintah kawalan pergerakan tidak berkualiti. JNT Express Malaysia menafikan dakwaan bahawa pihaknya berlaku tidak adil kepada kaki tangan dengan memotong komisen serta menetapkan jumlah minimum bayaran komisen berdasarkan jumlah penghantaran pasal dan menjelaskan kajian semula kadar bayaran komisen adalah bagi menjaga kebajikan dan menjamin kaki tangan kekal menerima faedah perkhidmatan seperti allowance, komisen dan bonus selain gaji asas. Pemakluman berita palsu 15 April 10.30 pagi oleh pasukan respon pantas KKMM, pihak Lepapa Hypermarket serian menafikan dakwaan sesetengah pihak yang melarang pelanggan membeli barang di pasar raya tersebut disebabkan pesakit positif COVID-19 telah berlegar lega di kawasan pasar raya tersebut dan menegaskan pihak Lepapa Hypermarket sentiasa mengambil langkah pencegahan COVID-19 untuk melindungi keselamatan pelanggan. Crisis Preparedness and Response Center (CPRC) Bahagian Kesihatan Awam, Jabatan Kesihatan Negeri Johor menafikan dakwaan terdapat seorang individu positif COVID-19 di Pasar Borong Pandan, Johor Bahru. Dakwaan mesej dari MKN Bazar Ramadan 2020 dibenarkan beroperasi adalah palsu. Baik, sekarang ini kita akan berehat seketika. Hentikan spekulasi, hapuskan berita tidak pasti. Tak pasti, jangan kongsi. Kita mesti menang. Terima kasih buat anda penonton setia untuk pastikan sahih. Dan kita seterusnya, hebahan media sosial yang di Pertuan Agong berkenan mengadakan sesi prakabinet bersama Perdana Menteri. Yang di-Pertuan Agong Al-Sultan Abdullah Riyaduddin Al-Mustafa Billah Shah hari ini berkenan mengadakan sesi pra-kabinet bersama Perdana Menteri Yang Amat Berhormat Tan Sri Muhyiddin Yassin menerusi sidang video di Istana Negara. Datuk Pengelola Bijaya di Raja Istana Negara, Datuk Ahmad Fadil Samsudin berkata, sesi sidang video itu julung kali diadakan untuk mesyuarat pra-kabinet berikutan tahap, tahap, ketiga Perintah Kawalan Pergerakan PKP yang bermula hari ini hingga 28 April pagi membendung penularan pandemik COVID-19. Al-Sultan Abdullah turut berkenan supaya mesyuarat pra-kabinet diteruskan menerusi sidang video semasa PKP ini berjalan untuk Seri Paduka Baginda berbincang dengan Tan Sri Muhyiddin Yassin khususnya berkenaan isu semasa. Ahmad Fadil berkata sesi itu berlangsung selama 45 minit dari pukul 8.30 pagi dengan Yang di-Pertuan Agong dan Perdana Menteri mesra dan saling bertanya kabar selain penuh teliti ketika perbincangan itu. Perdana Menteri turut melahirkan rasa syukur Seri Paduka dan keluarga bebas COVID-19 setelah selamat menjalani proses kuarantin di, kuantin diri selama 14 hari. Rakaman gambar bekas timbalan menteri tidak menyalahi SOP. Suruhanjaya Komunikasi dan Multimedia Malaysia SKMM menjelaskan bahawa tindakan pegawainya merakam gambar seorang bekas timbalan menteri semasa sesi rakaman percakapan tidak menyalahi mana-mana prosedur operasi standard SOP. SKMM menyebut rakaman gambar itu adalah sebahagian daripada tata cara untuk rekod sahaja bagaimana Bagaimanapun gambar berkenaan berkemungkinan telah dikongsikan dengan pihak luar. Satu siasatan dalam sedang dijalankan bagi mengenal pasti individu yang bertanggungjawab menularkan video berkenaan. SKMM tidak akan berkompromi dengan sebarang salah laku oleh pegawainya dan tindakan disiplin akan diambil jika individu bertanggungjawab itu didapati bersalah. Menurut kenyataan itu lagi untuk maklumat anda, sila dapatkan maklumat yang benar di MKN iaitu Majlis Keselamatan Negara. Malaysia Airlines sambung semula penerbangan ke Sabah dan Sarawak. Malaysia Airlines akan menyambung semula penerbangan satu kali seminggu ke Kota Kinabalu, Kuching dan Miri bermula minggu ini berikutan perintah oleh Kerajaan Negeri Sabah dan Sarawak. Malaysia Airlines berkata, ia akan mengendalikan penerbangan untuk sektor Kuala Lumpur, Kota Kinabalu, Kuala Lumpur dan Kuala Lumpur Miri, Kuala Lumpur pada Khamis dan bagi sektor Kuala Lumpur Kuching, Kuala Lumpur pula adalah pada Jumaat. Akan menyambung semula perkhidmatan bagi laluan Kuching, Sibu Kuching, laluan yang sebelum ini di bawah kewajipan perkhidmatan awam sehingga ia dikomersilkan dan dibuka kepada syarikat penerbangan lain untuk beroperasi pada Januari 2019. Tiada rakyat Malaysia terkandas di Panama. Kedutaan Besar Malaysia di Peru mengesahkan tiada rakyat Malaysia terkandas di Panama akibat sekatan perjalanan yang dikenakan untuk membendung wabak COVID-19. Setiausaha dua kedutaan Syed Ahmad Naufal Syed Isa berkata, namun ada seorang pelancong Malaysia dilaporkan terkandas di lapangan terbang antarabangsa di Panama pada 17 Mac. Namun, telah selamat pulang ke Malaysia selepas mendapat bantuan kedutaan. Pelancong itu balik dengan menaiki penerbangan pada hari berikutnya iaitu 18 Mac. Seramai 5,830 sudah dituduh di mahkamah di seluruh negara ingkar perintah kawalan pergerakan setakat ini. Untuk maklumat anda, hampir 15,000 individu ingkar perintah kawalan pergerakan ditahan di seluruh negara sehingga semalam. Berehat seketika, teruskan setia bersama kami sudah semestinya melalui saluran berita RTM My Freeview 123 dan juga saluran TV1. Terima kasih diucapkan kepada anda kerana masih lagi setia bersama kami dalam Pastikan Sahih. Dan untuk maklumat anda, jangan lupa untuk saksikan apa sudah semestinya bicara naratif dengan tajuk Tekun Bantu Usahawan Mikro. Tekun Bantu Usahawan Mikro bersama Dato Adam Abdul Ghani, Pengarah Urusan dan Ketua Pegawai Eksekutif Tekun Nasional pada pukul 9 malam ini di saluran berita RTM My Free View 123 di saluran TV1 di saluran myclick.rtm.gov.my dan juga melalui Facebook Live Berita RTM untuk mudahkan anda anda juga boleh muat turun RTM Mobile ke telefon pintar anda melalui Google Play atau App Store dan seterusnya permohonan syarikat PKP3 Permohonan untuk syarikat menerusi operasi sepanjang perintah kawalan pergerakan tahap 3 boleh dilakukan di pautan application miti.gov.my dan seterusnya penawaran geran penyidikan khas anda boleh saksikan inilah dia cara untuk misi penawaran geran penyidikan khas dan saya ingin suka mengulas di sini mengenai sidang media sidang media bersama dengan Menteri Kanan Pendidikan iaitu tarikh peperiksaan SPM, SVM dan STAM akan ditunda kepada suku pertama tahun 2021. Dan untuk maklumat anda, tarikh kemasukan ke peringkat pengajian tinggi ditangguhkan bagi program asasi, matrikulasi dan peringkat diploma sehingga Julai atau Ogos 2021 manakala program ijazah pada September atau Oktober 2021. Dan seterusnya juga pemakluman untuk adik-adik kita UPSR dan PT3 tahun 2020 dibatalkan. KPM akan perkenalkan kaedah baru untuk kemasukan ke sekolah berasrama penuh, MRSM dan yang lain kepada murid tingkatan satu tahun hadapan. Dan ini pula KPM akan umum tarikh pembukaan sesi persekolahan sekurang-kurangnya dua minggu sebelum sesi persekolahan bermula dan ada lagi hebahan terkini untuk mendapatkan hebahan-hebahan terkini anda boleh dapatkan untuk mengetahui perkembangan PKP dan juga mengenai COVID-19 anda boleh pergi ke media sosial iaitu media sosial rasmi MKN dan juga KKM ini pula antara perkongsian lain yang ingin saya bawakan kepada anda, survei khas kesan COVID-19 kepada ekonomi dan individu pusingan kedua iaitu 10 hingga 24 April 2020. Tujuan mengukur kesan COVID-19 kepada ekonomi, pekerjaan dan corak kehidupan. Untuk maklumat lanjut, jangan lupa untuk layari laman sesawang yang tertera atau imbas kod QR untuk menjawab survei. Sama-sama kita membantu negara menangani krisis COVID-19 dengan hashtag stay at home dan juga anda kerjaga kawal pergerakan ataupun jarak antara satu sama lain. Dan ini pula survei khas kesan COVID-19 kepada ekonomi dan syarikat atau firma perniagaan pusingan 1 iaitu pada 10 hingga 24 April 2020. Tujuannya adalah untuk mengukur kesan COVID-19 kepada ekonomi dan aktiviti perniagaan dan perusahaan di Malaysia. Dan untuk makluman anda, banyak yang saya terima perkongsian-perkongsian yang tidak benar. Bagaimana caranya untuk memastikan berita yang anda terima benar ataupun tidak? Mudah saja. Anda perlu pergi ke sebenarnya Dokmai untuk mendapatkan kepastian sama ada berita yang anda terima itu adalah sahih ataupun tidak. Kalau tak pasti, anda boleh semak iaitu dengan menyertakan URL serta kandungan mesej yang anda terima dan hantarkan ke sebenarnya Dokmai tak pasti jangan kongsi. Juga untuk makluman anda, saya mohon kepada anda jangan lupa untuk saksikan kami. Pastikan Sahih edisi khas setiap Isnin hingga Jumaat iaitu melalui Selamat Program Selamat Pagi Malaysia pada pukul 10 pagi. Dan juga 2.15 minit petang anda boleh saksikan di saluran berita RTM My Free 123. Sampai di sini saja insyaAllah hari esok satu hari anda akan bersama dengan saya. Pastikan sahih, tak pasti jangan kongsi. Assalamualaikum dan salam ceria.